Okey, salam dan salam sejahtera. Ada percerahan saya berkenaan dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Kanan Pertahanan iaitu Datuk Seri Samudin Tun Hussein berkenaan dengan isu kapal LCS yang mana hari ini dia cuba menyalahkan Kerajaan Pakatan Harapan dengan kenyataan yang mengatakan bahawa selama 22 bulan apa PH buat untuk selamatkan projek LCS? Jadi apa yang saya lihat daripada kenyataan ini Dia cuba menunding jari kepada Kerajaan Pakatan Harapan waktu itu Dan kita lihat Apa yang beliau ucapkan ini Hanyalah satu propaganda murahan Kerana rakyat hari ini tidak bodoh Yang mana kalau saya lihat Daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi Ramli Dan kita lihat kenyataan yang dikeluarkan oleh PAC Perkara ini perlu disiasat PH ambil Taik daripada UMNO Berdasar Nasional Yang mana Melibatkan projek seperti ini, projek gajah putih, projek yang tak siap, projek yang mencuri duit rakyat, maka perlu ada siasatan. Apabila berlaku siasatan, maka apabila perkara itu uh, mereka siasat punya siasat dan akhirnya mengambil masa yang begitu panjang. Bukannya dua hari terus siap dan akhirnya apabila projek itu kita tahu ada masalah dan kita terus nak selamatkan. Kalau macam ni uh, semua orang semua pimpinan, semua mereka yang ambil tender projek dengan kerajaan yang super mega, yang gajah putih ini pas semua, maka kalau gagal nanti kerajaan akan bantu. Apakah begitu caranya? Itu tidak. Maka kita perlu penyiasatan dan apabila berlaku penyiasatan, maka perkara ini jadi lama. Sebelum selesai uh, PH nak menyiasatkan habis semua uh, perkara yang berlaku dalam uh, kita punya kapal LCS ini, uh, apa yang terjadi adalah kerajaan perkataan Harapan itu tumbang. Dan kalau kita lihat juga apabila dia nak katakan PS tak buat apa-apa untuk selamatkan projek LCS ini, kita tahu projek LCS ini yang tanda tangan adalah dia sendiri yaitu Isamuddin sendiri yang tanda tangan projek ini pada yaitu uh, dia menandatangani projek ini pada BNS bagi kontrak 9 bilion pada 17 Julai 2014 dan PM waktu itu adalah Najib Daripada situ, saya tahu kenyataan-kenyataan yang dia katakan kepada Pies ini sebenarnya uh, menteri kanan pertahanan yang ada hari ini dia tahu bahawa beliau yang tanda tangan waktu itu waktu Najib jadi perdana menteri beliau juga sepatutnya tahu bahawa kalau ada masalah dalam projek itu kenapa hari ini rakyat tahu projek ini gagal kerana dibongkarkan oleh PSC dan akhirnya dengan sedara Rafizi Ramli juga mendedahkan. ...berkenaan dengan siapa dia ambil tender projek dalam... ...isu kapal LCS ini... ...ini yang berlaku... ...jadi dia tidak payah nak menunding jari kepada orang lain... ...baik uh, menteri kanan pertahanan yang ada hari ini... ...menceritakan hal sebenarnya... ...itu yang apabila dalam parlimen... ...dia nak menjawab... ...dia pun... ...saya akan dengan ini akan... Uh, ...berjanji untuk... ...menentukan jika mereka bersalah... ...kita akan takwa... ...yang tanda tangan projek 9 bilion ini kamu... Nah, ...ini isu dia... Hari ini dia pusing belit, putar belit semua sana kerana dia Menteri Pertahanan hari ini. Cuba kalau dia tidak jadi Menteri Pertahanan lepas ini, ataupun kerajaan PH menjadi Menteri Pertahanan lepas ini, kita tahulah benda-benda yang seperti ini. Sama isunya dengan 1MDB. Kalau PH tak memerintah, tobat Najib tak masuk jail. Tobat kita kata 1MDB ini satu syarikat yang tidak merugikan negara. Akhirnya kita buat GST untuk tutup lubang yang dibuat oleh Najib yaitu mencuri dana rakyat untuk kepentingan pribadi dan untuk mungkin pada barisan nasional itu. Jadi sama isunya kapal LCS ni Kementerian Pertahanan memang tempat ahli-ahli politik untuk mereka mencari dana politik mereka. Kerana banyak pemborosan berlaku di situ. Kenapa perkara itu berlaku? Kerana projek-projek di sana, tender di sana tidak terbuka. Jadi perkara-perkara ini uh, menjadi tempat lubuk untuk pemimpin-pemimpin ini mencuri. Jadi itu isu dia. Jadi apa yang kita lihat di sini? Apabila didedahkan isu ini, apabila kerajaan PH memerintah pada 2018, maka apabila YB Mat Sabu menjadi per menteri pertahanan waktu itu, mereka lihatlah perkara ini. Dia lihatlah berlaku sesuatu yang agak pelik mungkin ada kelewatan atau apa sebab tu mereka hantar uh, untuk disiasat perkara-perkara ini. Kalau saya lihat kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi Lamli uh, pada uh, sebelum berlakunya PRU ini, uh, kerajaan Kesatuan uh, juga menandatangani kontrak akhir berjumlah 9 bilion bersama BNS pada uh, 17 Julai 2014 dengan Hisam Mudin sebagai Menteri Pertahanan it, ketika itu merupakan pihak yang merundingkan perkara tersebut. Nah, yang menandatangani projek ini adalah Menteri Kanan Pertahanan yang ada hari ini. Dan ini adalah kenyataan Rafizi Ramli yang mengatakan bahawa Perdana Menteri pada ketika itu, LOA dan kontrak projek itu diselesaikan ialah Datuk Seri Najib Tun Razak. Nah, dan apa yang dia berkata juga di sini, skandal kapal Perang kala ini berlaku di bawah pengawasan pengurusan mereka. Wajiblah mereka tampil menjelaskan kepada rakyat. Sepatutnya, Menteri Kanan Pertahanan jangan menyalahkan kerajaan PS. Kerana bagaimana kerajaan PS nak membantu untuk menyelesaikan masalah penyelewengan ini. Kalau kita menyelesaikan masalah penyelewengan yang berlaku dalam kapal LCS ini, kita tengok berlakunya keterisan, tengok berlakunya kehilangan duit yang melibatkan 6 bilion kapal tak siap kita letak duit dekat sana sebanyak mungkin 3 bilion lagi untuk menambah kos. Dan akhirnya hanya satu buah kapal yang sampai. Akhirnya orang akan salahkan kerjaan Pakatan Harapan. Padahal yang telah pun merompak duit yang melibatkan dana 6 bilion adalah pimpinan AMNO Barisan Nasional yang mana yang menandatangani projek ini juga adalah Menteri Kanan Pertahanan yang ada hari ini. Ini adalah satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi Lamli jadi saya berpandukan kepada kenyataan beliau kerana saya yakin kenyataan yang dikeluarkan oleh Rafizi Ramli berpandukan kepada audit, berpandukan kepada laporan PSC, maka saya percaya. Saya tidak percaya dengan apa yang dikeluarkan oleh Menteri Kanan Pertahanan dalam media. Yang mana pada saya, beliau cuba memutabelitkan. Beliau sendiri buat tai, beliau sendiri dapat keuntungan daripada projek, akhirnya disalahkan orang lain. Inilah sikap pimpinan AMNO yang tidak bertanggungjawab. Yang akhirnya anak-anak kayangan ni mereka rasa bahawa apa yang mereka lakukan betul. Padahal mereka merompak duit rakyat. Mereka tak pernah rasa apa yang rakyat rasa. Derita rakyat dia tak rasa. Yang dia tahu kemewahan berada sebagai pemimpin. Uh, orang seperti menteri kanan pertahanan ini juga dia tidak pernah namanya pergi ke sawah. Dia tidak pernah merasakan bagaimana susahnya rakyat, -rakyat di kampung. Dia lahir lahir di tilam empuk. Jadi dia cakap sekadar untuk dia nak jadi seorang pimpinan tapi dia tidak sedar. Daripada kecil beliau lahir, beliau telah pun dibayar gaji oleh rakyat. Beliau telah pun makan duit daripada hasil rakyat. Ini kekayaan yang ada bukan daripada dia. Ini adalah jasa daripada ayah beliau yang kita hargai sebagai perdana menteri waktu itu dan akhirnya beliau sendiri menjadi menteri yang berpuluh-puluh tahun. Kekayaan ke Bagaimanakah itu adalah daripada hasil rakyat Apa yang dinikmati beliau hari ini Adalah daripada hasil rakyat Jadi dia tidak perlu nak menunding jari kepada rakyat Apabila rakyat Mendedahkan penyelewengan begini Kerana ini adalah Hasil titik peluh rakyat yang begitu Daib di kampung Kita lihat Melibatkan projek yang uh, Melibatkan ketenteraan kita ini Adalah satu keselamatan penting untuk negara Saya berada dalam tentera dan saya sedar bahawa anggota bawahan tentera ni setengah mati. Uniform tak cukup. Ada uniform saiz besar. Nak kena, -kena pergi hotel pakai duit sendiri. Gaji peringkat bawah baru berapa. Yang nak bayar LTAT peringkat bawah. Bukan pegawai-pegawai yang berpangkat yang bermerah sini. Bukan. Peringkat bawah tu daripada prebet tu sampai pegawai waran satu tu. Yang paling banyak bayar duit dalam LTAT. Dan kamu orang selewengkan duit-duit ini menyebabkan uh, anggota tentera berada dalam kesusahan. Yaitu apabila satu projek gagal ataupun kamu labulkan duit untuk dilabulkan agar pulangan ada kepada anggota tentera tidak menjadi maka dividen mereka kurang. Akhirnya pendapatan mereka apabila besar tidak banyak. Kenapa kamu orang duduk sebagai pemimpin tidak memikirkan ini? Dulu zaman saya nak bersara Zaman-zaman kawan saya bersara Ramai yang terpaksa Menunggu duit LTT mereka Kadang-kadang berbulan-bulan Padahal ini duit mereka sendiri Tetapi Kalau pegawai atasan mudah pula Jadi birokrasi ini dulu Sepatutnya Sampai hari ini Harus dilihat Sebab itu saya kata Pemimpin-pemimpin politik ini pun harus main peranan Lepas ini Orang yang berkelayakan Ambil orang yang memang ada kepakaran yang sebelum-sebelum ini Ataupun bekas-bekas tentera ni Mungkin daripada peringkat bawah Untuk dibawa Melihat, menilai Gaji peringkat bawah Jangan suruh pegawai yang pergi menilai Pegawai menilai, dia pergi menilai gaji dia Gaji peringkat bawah menyentuh tu je lah Jadi saya ni bersuara Sambil sebanyak juga Saya nak bercerita ini Tujuannya untuk kita pembaikan Anggota tentera yang berpencen. Anggota tentera yang tak bersara. Mana janjinya kerajaan? Daripada Ismail Sabri menjadi Menteri Kanan Pertahanan. Turun balik kepada uh, Datuk Sri Samudin Hussein. Ini, sama juga. Jadi dia tak payah sibuk dengan perkara yang ini. Kalau betul dia uh, beliau tak bersalah. Tak payah cerita. Kerana perkara ini kita dah tahu. Adalah disebabkan oleh UMNO Bersama Nasional. Jika betul dia kata nak selamatkan projek ini. Sepatutnya dia sendiri kena tahu. Tak perlulah PH 22 bulan nak selamatkan patutnya dia dah pun tidak menjadi Menteri Pertahanan tetapi kerana kamu buat projek ini, tanda tangan projek ini dan Najib juga maka perlu dicerita bahawa kita ada masalah di sini. Tidak menjadi isu sekarang ni. Hari ini isunya adalah apabila duit 6 bilion hilang kapal tak siap. Kamu pun salah PH. Kalau macam ni esok saya pun nak minta juga tender projek dengan kerajaan... Buat projek sepuluh mega... Lepas tu... Bankrupt... Lepas tu... Suruh kerajaan bayar... Bantu kita... Tak perlu ada siasatan... Tak perlu ini... Inilah sikap pemimpinan amno. Jadi sampai bila... Orang kita ni nak meniaga... Nak kaya... Nak senang... Dengan... Usaha... Dengan kebolehan... Ini buat gagal... Tolong... Buat gagal... Tolong... Tolong sana sini... Jadi... Bila kita ni nak ada pendirian, bila kita ni nak maju. Buat-buat gagal, lepas tu lompat duit negara. Bayar lagi hutang yang ini. Buat-buat ni gagal, lepas tu minta lagi kerjaan cover. Oh, banyak sedap, banyak cantik. Ingat duit mak bapak dia buat kerja macam tu. So itu pencerahan saya dan saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan yang melihat bahawa kita perlu perubahan. Kita perlu tolak pemimpin yang seperti ini. Dia hanya bercakap saja. Dia bukan tahu. Kita di bawah ni. So sekian pencerahan saya. Thank you.